dekat Sri Pandi restoran tu, yang dikatakan golongan yang nak pergi kedai tu, kedai tu nak tutup dah, pukul 10 dah. So kedai tu bagus, dia ikut SOP kerajaan. Tetapi yang si Polan yang pergi tu degil, dia nak juga. So berlakulah pergaduhan. So alhamdulillah, semalam pihak IPD Brickfield telah melaksanakan satu gerakan khas, operasi khas, terhadap berjaya menangkap 3 orang dahulu malam tadi, yang di mana dalam golongan itu tadi. Hanya motif dia tak puas hati kenapa kedai itu tak layan dia, itu saja. So the shop is good lah, he follow the directive of the government at 10 o'clock, but the people who come there degil. Itu jadi perbalahan sedikit lah.